Siapa? Eh, stop ni. Motor cek tot sian tai lagi dia sian. Motor cek ulam macam. Ulam cek. Oh, blood ready. Ura bottle. Oh, lau dia. Jangan tiup ha. Wai tiup, wai tiup. Dikit tiup. Wah, kau tu tengah, kau tu tengah. Wah, enam face ah. Dia kacang dia, bongsa, bongsa. Dia kacang dia. Sengai sap. Ula cici, ula cici, ula ya siapa? Bo. Kau nak kau sap bolu cai dong lah.